KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama hos anda, Irfan Syahmi. Untuk hari ini, kita akan belajar satu subjek vocational yang sangat menarik. Tapi sebelum itu, apa kata kita demonstrasikan penjagaan SOP terhadap diri kita? Baiklah, macam biasa, kalau kita berada di tempat yang sesak, jangan lupa untuk pakai pelitup muka. Dan apabila kita dah pakai pelitup muka, kita akan Perlu simpan di dalam tempat yang sesuai. Ha, macam saya pada hari ini. Kita buka mask kita. Kita perlu simpan dalam bekas yang disediakan. Ha, Bila dah simpan ni. Barulah rasa selamat. Betul tak? Barulah tak ada bakteria di badan kita tu. Ha, kita simpan dulu mask kita. Sebab kita akan guna lagi selepas ini. Ha, selepas kita dah simpan mask kita. Apa kata kita pakai pula hand sanitizer. Barulah kita selamat untuk melakukan aktiviti yang seterusnya. Sebab kita tak tahu sama ada kita kita ada ke tak virus COVID-19 ni. Jadi untuk kita prevent daripada kita terkena jangkitan, apa kata kita sanitize tangan kita. Ha. Bila dah selesai dengan semua SOP, apa kata kita teruskan dengan subjek kita pada hari ini? Hmm. Subjek yang akan diteruskan adalah subjek kerja pipe domestik kertas satu. Ha, untuk cara curi SPM, ini adalah subjek vocational yang akan dipelajari untuk hari ini. Baiklah, sebelum kita teruskan Mesti ada yang nak tahu kan siapa guru yang akan mengajar kita apa kata kita saksikan video profil beliau. Baiklah, bersama saya Irfan dan juga Cikgu Arnim. Selamat datang kepada yeah. uh, pentas kita pada hari ini, Cikgu. Terima apa kasih. khabar, Cikgu? sihat? Alhamdulillah, terima kasih, Irfan. Cikgu, hari ini. Terima Berbaju kebayang merah. Irfan. <laughs> Baiklah cikgu, untuk hari ini kita akan belajar subjek kerja pipe domestik, betul? Ya, betul. Tapi sebelum itu, macam biasa, kita perlu demonstrasikan sikitlah tentang perjalanan SOP. Cikgu pun Baik. dah pakai mask, apa kata ya. cikgu simpan mask cikgu dulu ya. dalam bekas yang disediakan. Ha. Simpan. Nampak tak? Inilah caranya. Baru nampak muka cikgu cantik orangnya, kan? ha. <laughs> Terima kasih Irfan. Sama-sama Cikgu. Sila simpan dulu. Okay. Bila kita dah simpan, kita punya pelitup muka, kita kena pakai hand sanitizer. Silakan Cikgu. Okay. Barulah rasa selamat betul tak? Betul. Baik. Okay. Cikgu, silakan kenalkan diri Cikgu kepada penonton kita di rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kepada semua anak-anak kesayangan Cikgu di luar sana. Ah. Okey, Cikgu adalah Cikgu Arnim binti Arifin yang mengajar di SMK Bangsa dan okay. mengajar subjek MPV Kerja pipe Domestik. Dah berapa lama Cikgu ada pengalaman mengajar subjek ni Cikgu? Cikgu telah mengajar selama 16 tahun ya Fan. 16 tahun. Yeah. Banyak sangat pengalaman Cikgu dan itulah ilmu yang akan dicurahkan kepada adik-adik pada petang Insya ini. Allah. Baiklah, itu saja Cikgu pengalaman Cikgu. Ya, yeah, itu saja. Okey, sebelum kita teruskan, apa kata kita saksikan dulu pandangan murid-murid mengenai subjek ini. Jom kita saksikan. TV KPM. Saya Muhammad Aki bin Muhammad Azizi, sekolah di SMK Bangsa. Uh, harapan saya untuk SPM kali ini uh, mendapat pusat yang cemerlang dan mendapat uh, uh A dalam semua subjek yang saya diuruki dan menunjukkan pengajian saya dalam institut kemahiran berperingkat uh, peringkat diploma uh, mengharumkan uh, uh, nama ibu bapa saya lah. Terima Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya nama Mama Ekel Ashraf, pelajar sekolah menengah kebangsaan bangsa. Saya mengambil aliran dalam bidang kerja pada domestik. Harapan saya dalam SPM adalah supaya dapat mencapai keputusan yang cemerlang dan hari tujuh saya selepas selama SPM ialah dapat sambung pelajaran saya ke peringkat yang lebih tinggi supaya saya dapat memutuskan cerita pokok depan atas usaha saya sendiri Sekian, terima kasih Didik KPM itu dia serba sedikit mengenai pandangan anak murid Cikgu mengenai subjek kita pada hari ini. Yeah. Nampaknya mereka mempunyai visi untuk membahagakan Cikgu, ibu bapa dan mendapatkan keputusan yang cemerlang. InsyaAllah insya kita insya doakan. Baiklah Cikgu, apa sedikit komen mengenai pandangan mereka Cikgu? Hmm. saya rasa nampak mereka bersedialah untuk betul. menghadapi SPM kali ini dan saya memang mengharapkan program ini akan menaikkan semula semangat betul. mereka hmm. sebab mereka ni adalah murid yang terkesan disebabkan yes. COVID-19 ya, betul, betul tu cikgu okey sebelum kita teruskan lebih lanjut apa kata cikgu kita rehat dulu kita akan kembali selepas ini dide TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama saya Irfan dalam rancangan Road to Success SPM 2020 Dan untuk hari ini kita akan belajar subjek kerja pipe domestik kertas satu Baiklah sebelum kita teruskan apa kata kita ingatkan diri kita untuk sentiasa patuhi SOP Bila keluar rumah Jangan lupa untuk memakai pelitup muka dan bila kita dah Pegang macam-macam benda, kan? Ha, jangan lupa untuk sanitize tangan kita. Dan sentiasa menjaga jarak sekurang-kurangnya berapa? Satu meter. Baiklah. Selepas kita akan bersama dengan anak murid cikgu Anam kita pada hari ini. Iaitu enam pelajar dari SMK Bangsa. Ha, apa khabar? Mana mereka? Jom kita saksikan. Ha, di mana anak murid cikgu ini? Apa khabar semua? Assalamualaikum. Baik, baik. Baik, Alhamdulillah. Baik. baik, baik. baik, baik. baik. Oh, Okey, semua, uh, ye? yeah, semua lelaki cikgu, ya? Ya, semua lelaki. Ah, Semua kumbang-kumbang lah. Yeah. Dan cikgu lah kita punya pada hari ini, betul? <laughs> ya, yeah, setiap tahun macam tu. Ya ke? Uh, itulah kan. Nampaknya subjek ini pun akan dipelopori lah oleh lelaki sebenarnya. Betul yeah, lah cikgu? Betul. Baiklah, sebelum kita teruskan, apa kata kita kenalkan mereka dahulu? Uh, boleh tak kita mula dengan siapa dulu nak, nak kenalkan diri uh, di Kaca TV ni? Uh, boleh tak mulakan? Siapa-siapa? Kita mulakan dengan Aa, ha siapa tu? Nama saya Muhammad Syazwan. Mhm. Mm nama saya Muhammad Syazwan Abdul Aziz. Okey, sila kenalkan diri kepada cikgu. Ha macam apa khabar cikgu? Ha, tunduk hormat kepada cikgu. Apa khabar Syazwan? Sihat. Aa, baik bagus semua. Alhamdulillah Dah makan. Okey, bagus. Terima kasih Syazwan. Baik, seterusnya kita ada siapa pula di sini? Ha Zatra. Ah Nama saya Muhammad Nakib bin Muhammad Aziz. Muhammad uh, Nakib. Hello Nakib. Macam Apa mana khabar? Izem, boleh jawab? Ha. Oh. Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah confident cikgu. Jawab ha. pun confident namanya boleh jawablah tu. Alhamdulillah. Terbaik. Paper seterusnya. hari ni ya. Uh, ya. Yeah. Okey, siapa pula seterusnya? <laughs> Selamat sejahtera Selamat sejahtera. Nama saya Zulaimi Zudin Bizukanai. Baiklah. Apa Hai, khabar? Apa khabar Zulazmi? Ya yeah, yeah, baik. Okey. Seterusnya kita ada siapa pula di sini? Mm -hmm. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Saya okay. ah, Azri Iman bin Jafar. Okey. Apa khabar Azri? Sihat kat rumah? <coughs> Alhamdulillah. Hazri dengan nama glamour dia Eric. Eh, ada nama glamour. Yeah. Ha, belum jadi artis lagi dah ada nama glamour oh, dah. Ya. Yeah. Dia paling glamour <laughs> di SMK Bangsa Iya Ya yeah ke? Okey baiklah. Ha, kita punya Eric kat situ. Seterusnya kita ada siapa pula? Uh, salam sejahtera, uh, nama saya Muhammad Syameh bin Muhammad Nasri. Kita ada Syamil. Ya, Ni semua anak murid cikgu lah kan? Ya, ya semua hmm. anak murid kesayangan saya. Ya, Alhamdulillah. Seronok <laughs> mereka dengar anak kesayangan <laughs> cikgu. Dan yang terakhir kita ada siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Mama Eka. Hai, Eka. Apa khabar Eka? Sehat? Sehat. Anak murid saya yang oh, paling rajin. Iya ke? Ya. Haikal yang paling rajinlah. Ya, rajin. Kalau oh, kalau cikgu pulokan pertolongan ke ya. apa dia ya. sejak membantu. Ya memang ringan. Tung ringan semua rajin Semuanya sebenarnya. rajin sebenarnya. Ha, ha. Tapi dia paling rajin berjumpa dengan saya. Baik, lah. ha. barulah murid yang cemerlang. <laughs> Okey cikgu. So ada lagi tak anak murid cikgu? Ke <laughs> ini okay, sahaja? Ini sahaja. Ini sahaja enam orang yang akan bersama kita pada ya. hari ini. Okey cikgu. Ha, saya pun dah ready. Apa kata cikgu mulakan pelajaran kita pada okay. hari ini? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita memulakan pelajaran kita, ulang kaji kita pada hari ini, marilah kita sama-sama membacakan doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. <Sess> Allahumma fta'alaina. Hikmataka wanshur alaina min ini rahmatika. Ya arhamar rahimin. Rabisyrohli sadri wa yassirli amri wahlul mu'datam min lisani yafqau qauli amin amin ya rabana amin semoga hari hmm. ini kita mendapat keberkatan okey ilmu yang disampaikan akan masuk dalam kita punya dada kita sudur kita insyaallah okay. cikgu assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anak-anak kesayangan cikgu di luar sana harap kamu masih lagi bersemangat untuk belajar Dan jangan putus asa Kita ada masa lagi Untuk belajar kerja baik domestik ni Untuk mengulang kaji Mana yang kamu terlupa Cikgu mengingatkan kamu Dalam program Didik TV Road to Success 2020 ini Okey tanpa buang masa Kita tengok dulu Okey cikgu perkenalkan Tadi pun cikgu dah perkenalkan Betul. diri Jadi tak payahlah cikgu perkenalkan diri lagi kan Semua orang Nama dah kenal Satu dah Malaysia tahun. dah kenal cikgu Okey Alhamdulillah Okey okay, kita teruskan Okey, cikgu tahu semua cikgu dekat Malaysia ni yang mengajar kerja paik domestik dah perkenalkan kertas ni. Kamu pun pernah tengok kan kertas ni anak-anak semua? Anak-anak cikgu kesayangan, dah tengok kan kertas ni? Dah tengok ke belum? Ha. Uh, yeah. Sebenarnya yeah. yang mengajar yeah. subjek ni, uh, yeah. saya punya partner. Okey. Okey. Okay. Tapi partner saya uh, telah pun kena deploy, jadi Aha. saya take over. Baiklah. Tapi saya dah mengajar mereka lah dalam waktu PKP ni. Dan okay. saya tahu cikgu punya pun dah tunjukkan kertas ni, dah mula buat ulang kaji. Alhamdulillah saya pun dah tengok dah. Mm -hmm. Jadi apa yang cikgu hari ni kita recall balik, Re kita ingat balik. Kertas kita ada tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B, bahagian C. Bahagian A ada 10 soalan. Setiap satu soalan ada 5 markah. Jadi total bahagian A 50 markah. Bahagian B 3 soalan. Setiap soalan 10 markah. Total bahagian B 30. Bahagian C 2 soalan. Setiap satu soalan 10 markah. 20 markah bahagian C. Total 100%. Jadi nak dapat 100% macam mana? Kena jawab semua soalan dengan baik. Macam mana nak dapat A? InsyaAllah hari ini cikgu akan cuba bantu kamu. Macam mana nak dapat A? Okey? Okey, kita teruskan. Jadi cikgu terangkan dulu. Bahagian A ini adalah aras rendah. Soalan yang biasa kita buat di dalam bengkel. Kerja-kerja yang kita buat dalam bengkel. Kita tanyakan dalam soalan ini. Macam mengingat semula lah. Ya, Irfan. Kemudian bahagian B ni adalah soalan arah sederhana. Okey. Soalan arah sederhana ni adalah kerja ataupun apa sahaja yang kamu telah laksanakan di dalam bengkel tetapi dibawa ke situasi baharu. Contohnya macam di soalan dia tentang tanya macam mana nak pasang besen cuci tangan, kamu dah pasang besen cuci tangan dalam bengkel tetapi dibawa ke situasi yang baharu. Contohnya di tapak pembinaan, di rumah pelanggan, okey di tempat yang lain di luar daripada bengkel. Itu bahagian B aras sederhana. Manakala bahagian C adalah aras tinggi kemahiran berfikir aras tinggi dan soalan berbentuk inovasi Soalan kebat ni adalah soalan yang kamu perlu keluarkan pendapat kamu sendiri. Buah fikiran kamu sendiri. Tetapi buah fikiran tu mestilah rasional dan mengikut kehendak soalan yang ditanya. Kemudian soalan inovasi selalunya mengenal pasti kamu ni ada tak daya usaha untuk mereka bentuk sesuatu yang baru. Mereka cipta benda yang sedia ada dan kita ubah suai menjadi yang lebih baik. Itu soalan bahagian C. Jadi insya-Allah kita akan pergi satu-satu macam mana soalannya kita akan tengok nanti. Okey cikgu, yeah. sebelum kita teruskan saya ada sikit lah. Uh, klarifikasilah. Yeah. Maksudnya soalan untuk kertas satu ni dia mengikut level. Yeah, di mana mula-mulanya uh, senang, yeah. uh, sedikit susah dan akhir sekali adalah kebat di mana mereka perlu gunakan uh, buah fikiran mereka untuk yeah. menjawab soalan And yang Itu sebab story, soalan uh. ni kita tanya uh, dia akan menduduki peperiksaan ini selama 2 jam 30 minit. 2 jam 30 minit. Ya, yeah, tak lama jadi memang kena keluarkan semua, semua apa yang telah dipelajari. Ha. Ya, betul. dari sinilah ya, kita betul. nampak uh, mereka ni dalam bengkel buat tak kerja. Kalau ha. mereka buat memang dia akan boleh jawab. Memang boleh jawab punya. Ya. Terbaik. Teruskan, cikgu. Teruskan cikgu. Terima kasih. Okey, kita bagi dahulu soalan bahagian A. Bahagian A ni ada pelbagai bentuk, okey anak-anak uh, semua. Selalu yang keluar, Okay, salah satu soalan bentuk yang keluar ialah soalan berbentuk betul atau salah. Jadi soalan ni nampak senang. Tetapi apa yang menyukarkannya adalah kekeliruan apabila murid menjawab. Betul tak anak-anak cikgu? Nampak senang je, tanda right pangkah je, tapi cikgu Tuh. kenapa saya tak dapat full mark lima markah? Ha, betul tak Eric? Kenapa? Jadi bila kita buat semakan, buat ulang gaji di dalam kelas, nampaknya kamu tak faham soalan. Jadi dekat sini tipsnya untuk soalan SPM ni pastikan yang anak-anak semua baca soalan dua kali. kali. Baca soalan dua kali. Fahamkan apa yang dia tanya dan jawab mengikut apa kehendak soalan. Soal. Betul Syamil? Okey, jangan tergelincir ya daripada kehendak soalan. <tul>. Okey, bagus. Okey, kita bagi soalan pertama. Berikut adalah pernyataan punca kemalangan di tempat kerja tanda raib bagi penyataan yang betul. Okey kalau betul tanda raib. Hmm. Salah yang tidak berkaitan. Okey. Jadi macam mana? Sekarang dia tanya punca kemalangan di tempat kerja. Jadi kadang-kadang ada punca macam kemalangan tapi takde kena mengena dengan kehendak soalan. Jadi kita baca satu-satu dia punya penyataan. Menggunakan alatan yang tumpul agak-agaknya lah alatan kalau kita guna alatan yang tumpul ni boleh berlaku tak kemalangan? Cuba agak jawab Haziq. Haziq sila jawab. Haziq, agaknya menggunakan alatan yang tumpul boleh berlaku kemalangan tak? Eric, tak. Eric. Tak. Ha? Kalau tidak. awak guna alatan yang tumpul, agaknya boleh berlaku kemalangan tak, Eric? Macam mana itu? Uh, tidak. Tidak? Okey, nanti kita tengok jawapan dia. Ya. Memaku dinding menggunakan gandin getah. Agak-agaknya boleh berlaku kemalangan tak? Siapa boleh jawab? Cuba uh, Syazwan jawab. Boleh. Syazwan, agaknya mem memaku dinding menggunakan gandin getah. Boleh berlaku kemalangan tak? Syazwan. Tidak, tidak boleh berlaku kemalangan cikgu. Tak boleh berlaku kemalangan. Okey, tak apalah kita terima je jawapan tu dulu, okey. Menyimpan bahan mudah terbakar di tempat yang terbuka boleh tak berlaku kemalangan? Ah, Zul ah, Zaimi, boleh jawab. Nak tak? jawab. <laughs> Zul. Kalau kita simpan bahan hmm. mudah terbakar tempat terbuka, boleh berlaku kemalangan tak? Si mana tu? Boleh, boleh. Boleh berlaku boleh. kemalangan Okey, bagus? J. Melakukan kerja di tempat yang kurang pencahayaan, potong paip dalam gelap, boleh tak berlaku kemalangan? Haikal. Boleh. Haikal, Cuba nama Haikal. Boleh, cikgu. Boleh berlaku kemalangan. Okey. Memakai kasut keselamatan ketika melakukan kerja. Pakai kasut keselamatan, boleh tak berlaku kemalangan? Ha, Hasrik. Tidak. Tidak. Menyenggara alatan mengikut jadual, agaknya Zul. Kita selenggara, boleh berlaku kemalangan tak selenggara, alatan berlaku kemalangan. Uh -huh. Tidak. Tidak. Okey, bagus. Okey, kita tengok jawapan dia. Apa betul jawapan ke tidak? Okey jawapan Okey, jawapan dia. Okey. Jadi masa periksa pastikan awak bawa highlighter macam ni. Okay. Jadi bila kita highlight kan kita tahu okey soalan ni nak punca kemalangan di tempat kerja tanda raib dan pangkah. Okey, menggunakan alatan tumpul. Alat tumpul kalau kita pakai alat tu rosak. Betul cikgu. Kalau cik guna bu. alat rosak mestilah boleh berlaku kemalangan. Okey, jadi nampak tak kat situ jadi lepas ni banyakkan lagi membaca buat ulang kaji lagi ya anak-anak. Memaku dinding menggunakan ganden getah. Pernah ke orang pakai ganden getah paku dekat dinding? Bahaya ha, tu cikgu. Ya, ha, ha. Irfan pun tahu kan tak boleh guna ganden getah. Jadi hmm. menyalah guna alatan untuk kerja yang dibuat. Okey, kerja tu tak sesuai kita tak guna ganden getah untuk memaku pada dinding, okey? Jadi boleh berlaku kemalangan. Menyimpan bahan mudah terbakar di tempat yang terbuka, bagus. Saya ni kata kalau tempat terbuka berlaku peruapan, maka berlaku kebakaran melakukan kerja tempat kurang pencahayaan memang jelas sekali Jelaskan lah okey memakai kasut keselamatan ketika melakukan kerja ini yang kadang-kadang confuse sebab dia terlupa tanya punca kemalangan jadi dia pun drive. itu yang kita dia trick kat sini dia kelirukan hmm. kat sini jadi bila pakai kasut keselamatan kita telah pun mengelakkan kemalangan. Jadi jawapan dia pangkah, menyenggara alatan mengikut jadual, pangkah. Kalau ikutkan suku jawapan ni macam betul kan? Betul Dia macam ha. sedikit confuse cikgu sebenarnya. Ya, jadi hmm. tengok kehendak soalan Kendak dia nak soalan. punca kemalangan. Okey, ha. ingat ha. je anak-anak. Okey, kita teruskan uh, soalan guru macam tadilah cikgu tak nak teruskan daripada skema markah. Kalau betul semua dapatlah markah penuh. penuh. Okey. Kalau salah dia tolaklah markah. Kita jangan kita mesti jawab Jangan tak jawab. Kalau kosong markah mana tak jawab lah tu. Okay? Hmm. Okay, sekarang kita pergi ke masih lagi soalan bahagian A. Eh, kita pergi soalan yang berbentuk menyusun langkah. Menyusun langkah ni ada dua cara. Satu menulis A, B, C, D dan E. Dan satu lagi kita salin semula dari penyataan. Kita pilih mana langkah nombor satu, langkah nombor dua. Kita salin semula. Itu dua bentuk. Kita tengok bentuk yang pertama dengan menyusun langkah menulis A, B, C dan D, E. Okey, soalan dia. Rajah tujuh menunjukkan sebahagian langkah kerja memasang besin cuci tangan. A, B, C, D dan E adalah penyataan langkah kerja memasang besin cuci tangan yang tidak mengikut urutan. Okey, kita baca langkah dia. A, memasukkan palam ke dalam lubang dinding. B. Memasang besen cuci, cuci tangan pada pendakap. Menebuk lubang dinding. C. Okay, D. Melekap pendakap. E. Mengetat skru pendakap. Ini penyataan langkah kerja. Ini soalan biasa keluar soalan dah ni. Okay. okay. berdasarkan Raja 7 dan penyataan langkah kerja. Tengok Raja 7, Oh, orang tengah pasang besen cuci tangan. Penyataan langkah ni dia penyataan dia dah baca dah dah faham dah susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis a b c d dan e dalam ruang jawapan. Dia suruh tulis a b c d e je okey. Jangan kamu salin balik pula pada penyataan ni. Ha, jadi faham ya anak-anak? Okey Zul? Okey boleh lagi? Faham cikgu. <laughs> Okey, dalam banyak-banyak penyataan langkah kerja ni, mana satu akan menjadi langkah pertama? Apa agaknya? Masukkan palam dinding, pasang besen cuci tangan, menebuk lubang kah, melekap pendakap, mengetat skru pendakap. Mana jadi nombor satu? Yang mana si. datang dulu? C. Okey, awak kata C si jadi nombor satu. Kita tengok. Okey, C si awak kata nombor satu. Nombor dua, mana agaknya? Tiba-tiba terus tebuk ke? Macam mana kamu tahu kat mana nak tebuk? Ha. Betul juga. Agak-agak. Tiba-tiba je ambil guru dia, mam tebuk. Eh, tak macam boleh. mana <laughs> nak tahu kat mana tempat nak tebuk? Jadi awak rasa nombor satu ni adakah jawapan yang langkah satu? Adakah C jadi langkah satu? Cuba fikir balik. Come on, come on, come on, come on yeah. boys. Come on, Syamir. Mana yang nombor satu agaknya? Haikal, kita cuba jaya, kita cuba jaya. Mana satu nombor satu? Mana satu? Mana satu agaknya? Cuba jawab. Kita ada melekap pendakap, tebuk, pasang, masuk, ketat. Mana satu nombor satu? Apa, agaknya? Okeylah, cikgu bantulah nombor Apa satu. Apa cikgu nombor satu? Ah, oh, nombor satu. Mestilah melekap pendakap. Kita lekapkan dulu, melekap baru dulu. kita tahu kat mana lubang kita nak tebuk. Okey. Jadi dia akan jadi nombor satu Agaknya nombor dua Yang mana satu boy Nombor dua Ha Aikal Nombor dua menebuk. yang mana Menebuk yes. Menebuk, menebuk. Jadi menebuk Jadi nombor Tuh. Dua Agaknya Langkah tiga Yang mana agaknya Nakib Langkah tiga Okey nombor satu Dah lekap Nombor dua dah tebuk Dah tebuk nak buat apa Dinding dah tebuk Nak buat apa yang ketiga Langkah ketiga Uh, masuk palam. Yes, masuk palam ke dalam lubang dinding. Kita kita agak je kecil. kata yes ini tak tahu betul ke eh. <laughs> Okey. Tadi dah lekat pendakap, dah tebuk lubang, kita pun masuk palam. Apa agaknya langkah keempat? Hmm. Jadi, eh uh, silakan. Ha. Siapa boleh si jawab? Letakkan skru di dalam yeah. palam. Ya, bila dah masuk ketatkan palam, skru. kita lekat, ketatkan skru jadi nombor empat. Jadi apa yang terakhir? Kita pun pasang besen cuci tangan langkah yang kelima. Betul ke tidak? Kita tengok jawapan. Jom kita saksikan. Ha, ah, ini dia jawapan dia. Betul. Alhamdulillah itu pun cikgu bantu satu tak apa. Okey. <laughs> Jadi kat sini kalau betul-betul nak highlight, highlightkan langkah kerja memasang besen cuci tangan. Okey, tipsnya ialah kamu boleh tulis nombor langkah tu di tepi ni. Kalau boleh gunalah pen warna lain itu sebab cikgu galakkan kamu bawa pelbagai pen berwarna macam ni supaya kamu dapat membezakan mana jawapan yang akhir hmm. kamu nak tulis dalam ruang jawapan. Okey, pertama tadi awak pun letaklah di pada langkah 1, langkah 2C, langkah 3A, langkah 4E kita terus salin saja, langkah 5B. Okey, tak sure lagi baca balik Ha, betul Cuba ke dia tidak lepas lekap tebuk lepas tebuk masuk palam lepas masuk palam skru ketatkan lepas tu baru pasang besen cuci tangan okey confirm boleh dapat lima skor tulis siap-siap. Cikgu, saya okay. ada yeah. soalan. Penting sangat ke highlighter ni, cikgu sebenarnya? Uh, highlighter ni sebenarnya mm -hmm. kalau kat sekolah tak digalakkan bawa tapi waktu okay. perse ni sebab kita nak fokuskan. Fokuskan key ha. point key point, point tu kan. Tu, mm -hmm. Supaya nanti takut budak terlelap baca, terus lelap. Ah, ha betul. kita tak nak macam so, tu. So, ada nampak benda yang berwarna ah, dia macam jadi, fokus. Ah ha, itulah. Oh, apa, ni, apa yang okay. saya kena jawab? Garis, kita gariskan. Okay. Pada lah, sebab saya nak bantu ni. Macam mana dia betul. orang boleh fokus? waktu menjawab soalan eh. Ingat Sebab, tu Adik. Ah, ha, cikgu selalu ingatkan jangan tidur, jangan tidur waktu puzzle. <laughs> ya anak. -anak? Okey. Okey. Okay kita teruskan, teruskan soalan cikgu. bahagian yang seterusnya adalah soalan berbentuk menyusun langkah lagi tetapi kita salin semula dari penyataan. Dia bagi penyataan. Okey, kita baca soalan. Okey, rajah 3 ditunjuk gambar sebelum ada paip besi, ada kunci paip. Selepas kemudian kita nampak kunci pipe tu dah sambung pada pipe besi begawai ini ada pita PTFE di label. Kita baca. Anda pernah menyambung pipe besi begawai ini seperti rajah tiga. Susun dan tuliskan semula langkah kerja menyambung pipe besi begawai ini mengikut urutan yang betul dalam ruang jawapan. Baca langkah kerja menyambung pipe tersebut. Mengetat kunci pipe dengan sepana boleh laras. Memusing kunci pipe mengikut pusingan jam. Mengikat pipe besi begawani pada ragum yuk. Menyambung kunci pipe dengan pipe besi begawani. Melilit pita PTFE pada bebenang pipe besi begawani. Agak-agaknya lah daripada langkah ni Mana langkah nombor satu Langkah ni dia dah tonggang terbalik kan mm -hmm. Mana satu langkah yang pertama Langkah satu Okey siapa boleh jawab Cikgu minta uh, Nakib jawab langkah satu Langkah satu apa dia Nakib mm. Silakan Kita uh... cuba je letak dekat ragum yok. Yes, nak kita lah kan ragum yok okay, ke bago nak Tak tahu betul ke tidak kan? Kita <laughs> tengok nanti jawapan. Okey, dah letak rapaep besi begawai ni pada ragum yok. Apa langkah kedua Haikal? Dah ikat pada ragum yok. Nak buat apa? Dah ikat nak buat apa kat paip ni? Tengok aja ramai-ramai nak buat apa. Okey, siapa nak jawab? Syazwan? Syazwan, cuba jawab Syazwan. Uh, melilit uh, PTFE. Yes, Syazwan kata melilit pita PTFE pada bebenang pasi bergawan ini. Okey, kita jadikan nombor dua. Nombor tiga, langkah tiga apa agaknya? Cuba jawab Nakib. Hmm. Nakib. Okey, dah. Uh, Ma, apa dia? Uh, kunci paik mengikut uh, jam. Okey, Nakib kata pusing. Okey, kita tak apalah kita letak sini nombor tiga. Okey, uh, okay, ah, Zul. Agaknya apa Zul nombor empat? Okey, tadi kata ikat paip ragu miyuk, lilik pita pita fi, pusing kunci paip. Ah, jadi, mana pula nombor empat dengan nombor lima? Nombor empat yang mana agaknya langkah empat? Hmm, cuba jawab uh, Zul. Silakan Zul. Hmm, mengetatkan kunci pipe. Okey, Zo cakap mengetatkan kunci pipe nombor empat. Okey, ah, Eric. Langkah kita akhir, yang mana satu? Eric, Eric jangan tidur Eric. <laughs> Eric, yang mana Eric yang nombor lima Eric? <laughs> Eric. Eh, tak nampak ego. Tak, tak nampak, ke? Oh, kesiannya. Cuba awak enlargekan ha -ha, guna jari. Zoom gitu. sikit ke? Zoom. Ha, ah, ah, nampak jari dia. <laughs> Okeylah ada tentulah yang terakhir ni kita kata nombor lima. Nombor 5. Ha, betul ke tidak? Ha, kita okay tengok. Cikgu, sebelum yeah. kita uh, teruskan dengan jawapan ni, kita yeah. biar adik-adik kita berteka-teki dulu. Mm -hmm. Kita rehat sekejap, kita Baik. akan kembali selepas ini. Didik TV KPM Kembali bersama saya Irfan dalam rancangan Road to Success SPM 2020. Untuk hari ini kita sedang belajar topik uh, kerja pipe domestik kertas satu yang akan berlangsung pada 23 Mac nanti. Ha, tadi kita pun dah belajar sikit mengenai bahagian A. Ha, sekarang ni kita nak tahu pula jawapan bagi soalan yang cikgu ajar sebentar. Teruskan cikgu, okay, silakan. Okey, tanpa buang masa kita tengok ya anak-anak mm -hmm. betul ke tidak kamu jawab tadi. Okey, ini jawapan dia. Pertama, betul tadi ada uh, hazi jawab tadi mengikat pipe besi begawan ini pada ragum yo apa-apa pun kita akan ikatkan dulu lepas ikat kita lilit pita PTFE bagus Syazwan dapat jawab dengan betul okey yang ketiga menyambung kunci paip dengan paip besi begawan kita sambung saja dulu kita kita ambil uh, kunci paip sambungkan saja dulu pada berbenang Lepas tu barulah langkah empat kita pusingkan kunci pipe mengikut pusingan jam dan yang terakhir barulah kita ketatkan kunci pipe dengan sepana boleh laras. Tips di sini ya anak-anak, pastikan waktu menyalin jangan ada kesalahan ejaan. Seperti biasa tuliskan nombor yang kita fikirkan itu langkah dia. Bila menyalin tiada kesalahan ejaan dan elakkan daripada menulis singkatan sebab ada murid yang penat malah nak menulis dia tulis pada PD aja. Oh, ada cikgu eh. Ha, ya? Tak boleh. Okay. Jadi apa yang ada pada situ sebab itu yang kenapa komplain ramai yang tak dapat full mark kat ah. sini. Kesalahannya dari situ salah eja ah. ataupun dia menulis short form. Bila menyalin kena salin dengan lengkap. Okey ikut saja langkah kerja tu salin balik dalam ruang jawapan. Kita tak nak kehilangan markah. Jadi harap murid-murid semua alert dan uh, ambil uh, iktibar ataupun uh, ingat semula ataupun jadikan orang kata uh, lah daripada kesalahan-kesalahan yang telah dilakukan sebelum ni okey. Ayuh kita pergi ke soalan bahagian A lagi tetapi ini adalah bentuk memilih penyataan jawapan yang betul dan salin semula. Ini bukan sosok langkah kita pilih mana yang betul dari penyataan dan salin semula dalam ruang jawapan. Kita tengok contoh soalan dia. Raja Ana menunjukkan sebahagian kerja melulas pipe keluli tahan karat. Tengok gambar, oh dia guna mesin pembenang. Dia tengah melulas, ada pelulas masuk ke bahagian dalam pipe besi uh, keluli tahan karat tu. Berikut adalah penyataan kerja melulas pipe keluli tahan karat yang betul dan tidak berkaitan kerja melulas. Okay? Pernyataan kerja. Baca balik. Melulas dalam paip menggunakan kikir bulat. Guna kikir bulat ke? Tengok betul-betul rajah tu balik. Memakai sarung tangan semasa kerja melulas. Betul kan? Betul tak awak pakai sarung tangan waktu melulas? Kenapa kena pakai sarung tangan Haikal? Kenapa Haikal kita kena pakai sarung tangan? tak ah. berlaku kecederaan Ya. Ke melakukan yeah. kecederaan. Sebab melulas tu ada serpih-serpih paip besi hmm. yang tersumpit kat situ. Jadi kalau kamu tak pakai sarung tangan, sarung tangan kita semua sarung tangan leather, tak pakai sarung tangan kain eh. Ah, jadi, membuang gerigi luaran menggunakan kikir rata. Luar paip tu kita pakai kikir rata, betul? Eh? Okey. Mengikat paip pada ragum yuk hingga ketat, membersih alatan selepas melakukan kerja mengguna pelulas untuk membuang geri gas mengeluarkan pipe dari ragum yok setelah selesai kerja melulas ini penyataan kerja kena pilih mana kerja melulas yang betul jadi cikgu tak nak lama kita tengok okey sebab ada yang penyataan yang mengelirukan di sini jadi yang mana satu tu kita tengok jawapan dia okey yang cikgu highlightkan warna biru ni adalah tidak kena mengena dalam penyataan kerja melulas. Okay. Tapi bila kita baca melulas dalam paip menggunakan kiki bulat. Betul lah cikgu, hmm. kita bahagian yang dalam tu guna kiki bulat. Tetapi tengok balik rajah. Rajah 6 enam guna mesin. Dia tak pakai kiki bulat. Nampak tak? Ah ha, jadi kat sinilah kesalahan yang biasa dilakukan oleh murid. Jadi apa-apa penyataan, rujuk rajah dan tengok penyataan tu sesuai tak pada rajah. Okey. Memakai sarung tangan semasa kerja melulas. memang obviously betul, okey. Kemudian membuang gerigis luaran menggunakan kikir rata, betullah yang luar kita kena pakai kikir rata nak buang gerigis. Okey, betul. Mengikat paip pada ragu yok hingga ketat. Ha, ini yang menjadi kekeliruan. Budak akan bergaduh dengan cikgu. Mana cikgu kita ikatkan ragu yok Kan kat mesin tu. Tapi kena ingat. Bila kamu nak kikir bahagian luar. Macam mana pun kamu kena keluarkan pipe tu daripada mesin. Dan ikat pada ragu yok Betul tak? Baru kamu boleh kikir. Uh, luaran punya geriges menggunakan kikir rata. Okey. Itu sebab Itu yang menjadi kekeliruan dalam soalan bahagian A eh, nampak tak nampak senang tetapi mengelirukan okey kemudian membersih alatan selepas melakukan kerja memang ya menggunakan pelulas untuk membuang geriges memang dia pakai pelulas pun okey mengeluarkan pipe dari ragum yok setelah selesai kerja melulas kita tak ada tunjuk gambar ragum yok kat sini maknanya kalau akhir mesti keluarkan dari mesin pembenang tersebut jadi mana yang cikgu highlightkan tu adalah yang tidak kena mengena, salin semula yang tidak dihighlightkan tu betul-betul pada ruang jawapan sama macam yang tadi, jangan salah eja, jangan ada kata bahas kata singkatan dalam penulisan. Okey dapat anak-anak? Okey kita teruskan soalan seterusnya. Masih lagi bahagian A tetapi ini mentafsir lukisan. Dalam mentafsir lukisan, kita kena kenal pasti bahan pepasang yang digunakan daripada bentuk simbol. Ingat lagi? Okey, hari ini kita recall semula, ulang kaji semula ya anak-anak. Kemudian kita mesti tahu kedudukan lekapan dan cara menghasilkan larian perpaipan dalam sistem yang ditunjukkan. Kita tengok contoh. Eh. Ini adalah soalan untuk mengenal pasti bahan. Raja 2 menunjukkan larian perpaipan Alat pemanas air segera dari tangki simpanan air. ada gambar tangki simpanan air. Ada pipe agihan terus pergi ke pancuran mandian. Ada pergi ke pili berbibir kat sini. Raja 2. Berdasarkan Raja 2. ni Raja 2. Nyatakan kuantiti bahan berikut dalam ruang jawapan. Anak-anak dekat Google Meet nampak tak ni? Raja ni? Kita cuba, nampak cuba. semua. Ha, kita cuba kita cuba kira. Kurang jelas. Kurang jelas. Kurang jelas. Enlarge ha, kan? Boleh enlarge kan? Boleh zoom sikit tak? Okey. Okey, kita kira. Kunci pipe. Kunci pipe ni simbol ni yang mana? Ha, ingat kunci pipe simbol macam orang pakai botai. Okey, macam bowl okay. tu adalah kunci pipe. Ha, tengok bentuk yang ada bowl. Okey, satu, dua, tiga. Ada tiga. Ada lagi tak? Tak ada. Tulis tiga terus kat sini. Okey siku 90 darjah sama tiba-tiba blank dekat bilik peperiksaan. Siku macam mana rupa ah, siku? Macam ingat siku kamu. Dia tak tanya lutut eh, tanya siku. Okay. Ingat siku. Okey ini siku, siku. Okey siku masih bentuk macam ada siku lah. Jadi kira 1 2 3 4 5 6 7. Ada 7 okay. siku tulis 7. Pilih BBB. Pilih berbibir, mana satu yang pilih berbibir, blank terus. Ingatlah macam bibir kamu ada keluar macam bibir. Okey, bibir sedih, itulah dia pilih berbibir. Pipe fleksibel, mestilah tahu pipe fleksibel. Pipe tu dia melentur-lentur gitu, mm. tak lurus, itulah pipe fleksibel. Mana dia? Ah Ini dia, dah jumpa kat sini, dekat pancuran mandian ni. Okey, itu dia, okey. Kemudian ada satu lah, tulis satu. Pilih berbibir ada satu, pipe fleksibel ada satu. T sama, nama pun T. Mesti huruf T. Jadi cari yang macam bentuk huruf T, ada satu. Jadi nampak tak dia membantu murid kat sini? Okey, nak tengok betul ke tidak? Jal kita kira tadi. Kira tak sama-sama tadi anak-anak? Kira kan? Ah, uh, kira dalam hati nampaknya. Okey, tak apa. Petang-petang uh -huh. ini semua mengira dalam hati. Raja dua menunjukkan larian perpaipan alat pemanas air segera. Okey, ini jawapan dia. Jadi, tuliskan betul-betul. Okey, kira betul-betul. Ha, jadi, kalau betul, jawapan kamu tu dapatlah full mark. Kalau salah, dia akan tolaklah markah. Okey, boleh? boleh? Boleh ingat Cikgu. tak ha. lagi simbol-simbol tu. Boleh, boleh. tak? Hmm, boleh. Okay. boleh. Boleh. Okay. boleh. boleh. Alhamdulillah, boleh masih ingat. Kalau lupa, sila buka balik nota <laughs> ya, anak-anak. Okey. Seterusnya, kita pergi ke soalan masih lagi mentafsir lukisan. Tapi, ini adalah kamu kena membuat larian perpaipan. Kena hasilkan lukisan tu. Okey. Raja 8 menunjukkan lukisan skematik bekalan air yang tidak lengkap. Lengkapkan lukisan skematik itu dengan melakar larian perpaipan dari tangki simpanan air ke lakapan sanitari sisa buangan berat. Kalau ada tangki, ini kita panggil sebagai apa? Larian apa? Larian terus atau tidak terus? Ingat tak? Terus ke tidak terus? Ya. Ada tangki. Larian mana satu ni? Tidak ah, terus. Tidak, tidak terus. terus. Haikal jawab. Bagus Haikal. Dia ingat tu. Dia ingat oh, semua cikgu. Ha. Uh. Kalau ada tangki adalah larian Tidak, Tidak terus. terus. Jadi macam mana tengok ada aras satu, aras dua, ada tandas duduk, ada mangkuk urinal. Sebab ini lekapan sanitari sisa buangan berat. Jadi macam mana nak hasilkan lukisan tu? Adakah daripada sini kamu nak sambung? Atau dari sini, dari sini. Ha, itu yang kita nak tengok Budak ni tahu tak Kalau daripada tangki Air tu keluar dari mana ha, Kalau dari sini ha, Memang kesian lah okay? Dia memang ha, tidur lah Waktu cikgu mengajar Jadi tidak berlaku ya anak-anak Okey kita tengok jawapan Pipe agihan masih tahu Dekat bahagian bawah Yang ini adalah pipe apa ni Dekat bahagian bawah ni Dekat dasar ni Siapa tahu? Nakib? Saya ha, pipe? Baik cuci. Pa, yes. Pipe cuci. Bagus. Kalau yang atas ni? Ah, kalau kat atas mesti paip air. Ya, yeah, kalau mesti air melimpah. Jadi, bagus. lah. Alhamdulillah. <laughs> Okey, jadi kat sini lah agihan yang kita akan lukiskan penyambungan dia. Okey, bila sambung tengok mesti guna pembaris. Ha, bawa pembaris ni anak-anak. Okey, bawa pensel. Buatkan garisan binaan dulu sampai bawah. Okey, buat. Mesti lurus. Jangan sengit. Okey, dah dapat yang cantik. Gunakan pen warna lain supaya nampak kita nak memberi impression kepada pemeriksa. Wah, kemas. Sebab kadang-kadang dalam skema ada kekemasan pula. Jadi cikgu tak tahu dia punya skema macam mana. Tapi inilah guide dia mesti kemas. Larian tu mesti lurus. Kemudian jangan lupa buatkan simbol apa pasang dia. Mana siku, mana T, mana kunci pipe yang sesuai nak letak tiba-tiba lupa hilang ingatan apa pula rupa simbol kunci paip buka tadi soalan yang sebelum ni ada tunjuk ha ah, jadi oh macam ni rupanya okey lukis elok-elok okey anak-anak semua soalan yang akan memberi orang kata guide kepada kamu kamu tak akan tak boleh dapat jawapan mesti ada jawapan jadi boleh semak balik soalan-soalan yang setelah kamu jawab pada muka surat sebelum ni itu cikgu punya tips okey Jangan bela langsung sampai tak nak jawab. Okey, dah dapat? Okey, mesti dah tuliskan. Jadi, inilah dia skema dia. Cikgu dah terangkan tadi. Jadi, jangan salah. Mesti tahu dari pipe agihan air tu keluar. Jangan salah tempat awak nak buat larian pepaipan pada sistem lekapan ni. Okey. Kita pergi soalan seterusnya. Kita dah masuk bahagian B. Bahagian B. Okey, bahagian Cikgu. B ni adalah tugasan yang biasa kita buat dalam bengkel tetapi kita bawa ke situasi baharu. okay. Ha okey. Jadi kita tengok soalan, okey. Yang ini adalah kerja pemasangan. Okey, Raja Sembilan menunjukkan pandangan hadapan sebuah rumah yang akan dipasang tangki simpanan air di Y. Okey, kat Y ini nak pasang tangki simpanan air. Jadi berdasarkan Raja Sembilan, tengok Raja Sembilan, oh rumah banglo, kat atas bumbung ni nak pasang tangki. Huraikan langkah kerja Sebelum proses pemasangan, kedua markahnya empat. Semasa proses pemasangan empat dan B, nyatakan dua peralatan yang diperlukan dalam kerja pemasangan itu dua markah. Okey, kita nak tengok macam mana nak jawab soalan ni. Ingat balik kerja pasang tangki simpanan air. Okeylah, cuba jaya. Agaknya lah sebelum proses pemasangan, Awak nak tulis apa agaknya yang boleh dapat empat markah ni? Siapa boleh cuba? Kita cuba-cubalah bagi satu poin. Okey, siapa nak bagi poin? Cuba. Silakan. Siapa ha. nak cuba? Cuba Zul. Zul, cuba ha, bagi Zul. Zul. Agaknya siapa belum nak buat kerja, nak buat apa agaknya? Ha. Cuba Zul. Uh, uh, Menjadikan bahan dan alatan yang sesukup Wah oh. bagus Very impressive Faham dia Good job Zul Bagus okay. <laughs> Itu antara jawapannya lah. Nanti kita tengok skema. Ada tak yang Zul sebut tu okay, Kalau okay. semasa ni Semasa banyak kan nak buat Agaknya semasa proses pemasangan Apa langkah pertama nak buat Untuk buat pemasangan ni Kita nak pasang dah ni Dah, dah siap alat semua Dah letak tangki ke atas Apa nak buat Ah agaknya. Mana satu nak buat? Okey, Nakib, cuba jawab. Macam mana, apa proses pertama nak pasang tangki simpanan air? Hmm, Nakib, cuba. cuba. ah uh, uh, menguji. tunggu tunggu menguji. Nak uji apa? <laughs> uji apa <laughs> tu sayang? Belum nak pasang dah uji. Hebatnya. <laughs> nak, nak, nak buat apa, Nakib? Cuba-cuba. Fikir lagi, fikir lagi. Memang menguji itu dalam pemasangan lah, tapi itu bukan yang pertama. Tiba-tiba okay. tiba nak uji kan tak boleh lah. Tak siap lagi pasang. Ha. Ah, blur, blur, petang blur. Okey, tak apalah kita tengok jawapan. Apa jawapan ini cikgu? Cabut bumbung itu. Ah, sama cabut bumbung. <laughs> Okey. Okey, ini dia jawapan dia. Macam mana nak dapatkan empat skor tu? Jadi ingat, kalau empat skor maknanya mesti ada empat poin dengan huraian dia. Huraian Ayuh. macam mana? mesti nyatakan apa kerja yang dibuat dan alatan yang digunakan. Okey, kalau proses sebelum proses pemasangan, sebelum belum buat kerja lagi, apa mula-mula nak buat? Okey, macam tadi ya, eh? sediakan alatan dan bahan yang mencukupi. Kadang-kadang dia tak sebut ni, tapi ada perkataan sediakan pen marker, pita ukur. Maknanya itu penyediaan pertamalah. Okey, kemudian itu akan dapat satu markah. Pastikan alatan dan bahan berfungsi dengan baik. Maknya dah sediakan tadi tengok pula Cek. gegaji ni berkarat tak, mata sumpit tak, Cek. Okey, itu membawa satu skor. Tak kisahlah ayat macam mana, tapi mesti ada aa, perkataan atau bahasa tu kalau kita baca, dia meng, dia cek alat dia. macam-macam ha, bahasa kita jumpa, Betul tapi lah. kita tahu poin dia nak memastikan alat tu berfungsi, okey. Kemudian, pastikan amalan kerja yang selamat. Kadang-kadang macam-macam budak akan cerita dia kata pakai baju, kerja bengkel, pakai kasut. Semua itu adalah amalan keselamatan. Jadi ada point dekat situ akan dapat markah. Jadi kat sini boleh awak tulis memakai pakaian aa, kerja bengkel, ruang kerja bersih, pencahayaan mencukupi itu antara point-point yang kalau kamu tulis akan dapat satu skor. Kemudian yang terakhir untuk skor yang keempat, rancang kerja dengan mengenal pasti kedudukan tangki sepanan air dan punca bekalan air. Kat sini macam-macam jawapan boleh jumpa. Ada yang kata ambil tangki, angkat tangki naik atas, tengok mana meter air. Itu semua adalah merancang kerja nak kenal pasti kedudukan dia. Jawapan-jawapan ha, macam tu akan membawa poin dekat sini. Okey, itu dah siap sebelum proses pemasangan. Tengok semasa proses pemasangan. Tips di sini anak-anak, okey pastikan bila kamu memberikan jawapan untuk proses pemasangan, kerja tu mesti selesai. Bila baca, kalau buat boleh habis kerja tu. Baru akan dapat empat skor yang lengkap. Okey, pertama Ukur tangki tu dulu, ukur ketinggian dia. Okey, kita ukur dan tanda nampak tak ada kerja dia. Ukur dan tanda tangki simpanan air menggunakan pita ukur dan pen marker. Kita pilih pen marker sebab tangki tu warna hitam kan. Kalau pakai pensel tukang tak nampak. Pakai pen marker. Jadi ada kerja dilakukan dan ada peralatan dinyatakan. Okey. Dan boleh kita sambunglah pada kedudukan pipe perkhidmatan, pipe limpa, pipe cuci dan pipe agihan. Boleh cerita tapi ada je perkataan ukur tanda menggunakan alat apa. Dah ada skor kemudian huraian itu terpulang kepada masing-masing punya penceritaan. Kedua, tebuk lubang menggunakan mesin penebuk. Nampak? Ada kerja menebuk tapi apa alat digunakan? Mesin penebuk dan masukkan soket sambungan tangki pada paip cuci, paip limpa, paip agihan. Itu aja. Kenapa paip pematan tak masuk soket sambungan tangki? Sebab guna injap berbola. Ingat lagi boys, kita guna apa untuk sambung paip pematan? Yes, injap ya, berbola. Cikgu. Tapi yang lubang-lubang lain guna soket sambungan tangki. Kau situ Ay. dapat satu skor. Sambungkan pipe pada setiap pipe pada tangki. Maknanya tadi dah pasang soket sambungan tangki, sambungkan pipe-pipe tersebut. Okey. Kemudian buka punca bekalan air dan pastikan setiap penyambungan tiada kebocoran. Kadang-kadang budak tulis buat ujian kebocoran. Macam mana nak buat ujian kebocoran tu? Terangkanlah itu yang hilang markah di situ. Ah. Jadi patut dapat empat, dapat tiga saja. Satu kerugian, betul tak? Okey, dua peralatan Ah dekat sini pun ada masalah juga budak bergaduh-gaduh dengan cikgu. Cikgu saya bagi dua peralatan betul lah cikgu. Ingat peralatan dalam bengkel ada dua jenis. Mesin dan juga alatan tangan. Kena nyatakan pada dua jawapan ni. Jadi satu tulis mesin penumbuk muda alih satu skor, kemudian satu alatan tangan sama ada awak tulis pita ukur, perangkap pipe sepana boleh laras antara satu tu. Okey itu ya dapat ya anak-anak. Dapat cikgu. Okey, harap semua <laughs> faham ya. Eh. Ha okey boleh jawab soalan bahagian B ni dengan baik sebab cikgu tengok memang ramai yang tak nak jawab. Okey kalau lepas ni cikgu harap dengan per perkongsian cikgu ni dapat bantu kamu. Sebenarnya senang aja nak jawab. Kalau kamu pernah buat dalam bengkel, insya-Allah kamu boleh tulis boleh jawab. Okey. Dan cuba elakkan jangan ada yang tertinggal. Contohnya, a ah. tebuk lubang menggunakan mesin kerudi. Sebelum itu ukur dahulu atau ah, mau eh. Itu cuba elakkan. Nanti bila macam tu kita takut kehilangan markah sebab terlupa pula step pertama. Tetapi sebelum itu, ah, kita elakkan perkataan bahasa-bahasa macam tulah. Okey, harap ah, semuanya boleh ya. Eh. Teruskan Okey, Cikgu. Ha. Kita dah pun belajar mengenai bahagian A dan bahagian B. Yeah. Adik, kat rumah boleh tak cuba angkat tanzab sikit kalau faham apa yang Cikgu ajar tadi? Ah, Okey. Okay. Nampaknya uh, mereka sudah faham. Saya pun dah bela banyak belajar benda baru dengan Cikgu hari ini. Alhamdulillah. Cikgu terima kasih Cikgu banyak-banyak kerana bersama dengan saya pada hari ini dalam subjek... Kerja Pipe domestik kertas satu. Ha. Apa saranan cikgu dan kata-kata akhir lah bagi mereka sebelum menjawab soalan kita pada hari kejadian nanti? Hmm. Okey, uh, selepas ini okey kita tak sampai masuk ke bahagian C Betul. tetapi selepas ini cikgu akan uh, memberikan link kepada Satu Malaysia lah kalau nak Aha. tengok untuk bahagian C. Kita akan kongsi slide show ni juga cikgu akan kongsi kepada semua. Jadi apa-apa boleh email pada cikgu, dapatkan email daripada cikgu dan cikgu akan kongsikan kepada semua anak murid cikgu di seluruh Malaysia selepas ini. Baik, terima okay. kasih. Cikgu silakan ke sini je kita nak lakukan sedikit SOP lah. Macam okay. biasa cikgu pun dah pegang macam-macam tadi yeah, kan. Ah ha, kita sanitasi sudut tangan kita, silakan okay. cikgu. Okey. Ha, macam mana? Seronok kan belajar melalui virtual ni kan? Ha, semoga ada-ada kita dapat menjawab dengan mudah pada 23 Mac nanti betul? Betul, insya-Allah. Okay, Okey cikgu, terima kasih banyak-banyak sekali lagi bersama saya pada hari ini. Kita akan jumpa lagi pada episod Seterusnya kejap lagi dengan tajuk kimpalan arka dan gas kertas satu bersama saya Irfan Syami yang ke mana kita kembali selepas ini dalam road to success SPM 2020. Bye bye. Bye bye. Good luck semua. Dide TV KPM. Assalamualaikum. Saya Aida al -Zahar. ibu kepada Muhammad Lakib bin uh, Muhammad Lagi daripada sekolah SMK Bangsa. Harapan saya untuk uh, SPM peperiksaan uh, tahun ini, saya mengharapkan dia cemerlang dalam peperiksaan dan akan uh, dapat melanjutkan uh, pelajaran ke peringkat seterusnya. Semoga uh, dia berjaya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Puan Arissa, ibu kepada Muhammad Aikar Asaf. Harapan saya kepada anak saya dan pelajar yang meneruti peperiksaan SPM pada tahun 2020 supaya dapat buat sehabis baik untuk SPM dan capai keputusan cemerlang. Doa saya sebagai seorang ibu sentiasa untuk kamu. Sekian terima kasih.